Salam sejahtera kepada saudara dan saudari dalam Tuhan Yesus Kristus. Selamat datang kepada segmen yang pendek tentang vocation story. Dan hari ini saya amat gembira kerana berpeluang untuk berkongsi cerita vocation saya. Saya Friar David Au, seorang friar yang bertugas di paroki Saint Anne di Kuching, Malaysia. Dan cerita saya bermula pada tahun 1987 bila saya dibaptis sebagai seorang Katolik. Ya, sebelum ini keluarga saya bukan menganut Katolik, tetapi saya selalu mendengar cerita tentang Yesus di sekolah kerana saya belajar di sekolah mission. Dan hanya selepas saya dibaptis dan saya mula pergi ke gereja dan mendengar sabda Tuhan, barulah saya mula-mula atau semakin mengenali seorang yang begitu istimewa dalam diri Yesus Kristus. Dan bila saya berdoa, saya memang terpikat dengan liturgi, dengan cara kita berdoa kepada Tuhan, dengan kebaikan Tuhan. Dan saya sentiasa teringat akan misa malam hari Christmas. Itu misa kegemaran saya setiap tahun. Dan pada waktu itu saya masih muda, tetapi saya memang teragak-agak mau menjadi seorang padri. Jadi pada usia umur 18 tahun, saya pergi berjumpa dengan seorang padri untuk bertanya kepada dia apakah maksudnya, kenapa hati dia saya tergerak macam ini. Jadi dia pun sabar mendengar cerita saya. Dan pada masa itu dia menjemput saya untuk membuat satu renungan pribadi. Dan renungan itu adalah untuk menggambarkan diri saya yang terbaring di atas katil, di mana saya sedang sakit teruk dan hanya mempunyai beberapa jam saja sebelum saya meninggal. Dan dia tanya kepada saya apakah soalan-soalan yang akan timbul di dalam hati saya pada situasi sedemikian. Soalan yang akan timbul adalah siapakah Tuhan bagi saya? Apakah perhubungan saya dengan Tuhan? Bagaimanakah perhubungan saya dengan keluarga atau orang-orang yang dikasihi? Dan saya teringat saya berkata kepada diri saya sendiri, David, Tuhan telah memberikan saya satu peluang dalam kehidupan saya saja. Satu hiduplah, maksudnya one life. Dan apakah yang tujuan atau hajat hidup saya? Dan saya mau untuk menjalankan hidup yang paling baik untuk Tuhan. Bukan untuk membuang atau mensia-siakan segala masa atau segala berkat dan peluang yang diberikan oleh Dia. Dan renungan itu memberikan saya satu tujuan, halat tujuan itu yang baik untuk memberikan sesuatu yang indah kepada Tuhan dan kepada orang di sekeliling saya. Tetapi of course pada masa itu saya terlalu muda dan saya dinasihatkan untuk menghabiskan pembelajaran saya dan untuk mencari pengalaman kerja dulu. So, saya habiskan kuliah saya mula bekerja, dan halfway, setengah jalan, saya menerima seorang telefon call daripada abang saya. Abang saya memberitahu saya bahawa dia mau masuk seminari. Saya kata, wow, saya terkejut Saya terfikir kalau abang saya sudah dipanggil Tuhan untuk menjadi seorang seminarian, manalah Tuhan boleh panggil saya juga
Kerana siapalah yang akan menjaga orang tua saya. Jadi saya membuat keputusan bahawa benar-benar Tuhan tidak memanggil saya lagi. Sebab Dia memanggil abang saya sudah. Dan oleh sebab itu saya pun terus bekerja sebagai biasa. Tetapi persoalan dan renungan pada waktu muda itu masih mendiami hati saya. Apakah tujuan hidup saya sebenarnya? Dan pada usia 37 tahun saya mendapat jawapannya. Sebab pada masa itu saya masih belum berkahwin. Jadi saya pun bertanya kepada Tuhan. Saya hampir 40 tahun sudah Jadi kalau Tuhan ingin saya menjadi seorang religious atau seorang padri, harap-harap Tuhan boleh bagi saya satu tanda yang istimewa sekali supaya saya boleh diberi jawapan. Saya bukan menguji Tuhan bukan menguji Tuhan, tapi saya memang sudah sesat, memang bingung sudah. Jadi pada satu hari ketika kita makan lunch dengan kolik saya, dia pun bertanya kepada saya. Dia bilang, David, berapakah jumlah yang mereka bagi kepada kamu tahun ini? Saya terfikir, mungkin maksud dia adalah bonus bonus bagi tahun ini. Tetapi dia bilang bukan bonus, tetapi apakah talent retention scheme, satu scheme di mana company ini akan membayar satu ganjaran yang lebih besar untuk memastikan bahawa orang tidak melompat syarikat. Saya berkata kepada dia, saya tidak pernah menerima skim itu, tidak pernah, sebab jawatan saya tidak mencukupi, tidak layak. Dia bilang, tidak, jawatan kamu memang ada skim ini. Pergi cek dulu dengan HR, Human Resources. So saya dinasihatkan untuk cek. So saya pun pergi office, dan saya suruh mereka cek. Dan benar-benar HR department mereka lupa untuk mengisi skim ini ke dalam kontrak saya secara tidak sengaja. Selama 3 tahun saya bekerja dengan company itu, mereka tidak tahu kesilapan ini. Jadi untuk membetulkan kesilapan mereka dengan baik hati membayar saya jumlah besar skim ganjaran ini 3 tahun bayar sekaligus. Jadi tiba-tiba akaun saya ada satu jumlah duit yang besar. Saya terkejut. Tapi saya teringat bahawa saya ada meminta Tuhan satu tanda yang istimewa. Kalau Tuhan ingin saya pergi ke jalan ini, Tuhan mesti memberi jalan keluar. Siapakah yang akan menjaga orang tua saya? Dan bagi saya, tanda ini, bonus ini, skim ini adalah jawapan Tuhan. Jadi saya dengan berani, dengan penuh iman, saya memberitahu ibu bapa saya tentang hajat saya untuk memasuki Franciscans. Mereka amat gembira dan bersyukur. Dan saya juga berterima kasih kepada ibu bapa saya kerana menyokong perjalanan vocation saya. Jadi pada tahun 2010 saya memasuki program formasi Franciscans di Singapura. Dan 6 tahun selepas itu saya mengambil kaul kekal, solemn vows, di mana saya menjadi seorang friar untuk sepanjang hidup saya. Dan 2 tahun selepas itu, tahun 2018 saya ditabis sebagai seorang padri sampai sekarang lah. Jadi itulah serba sikit perjalanan saya yang agak interesting. Saya ada kongsi 2 cerita. Pertama adalah renungan yang penting itu yang telah memberikan saya itu satu hala tujuan untuk hidup. Dan kedua adalah tanda yang diberikan oleh Tuhan
kerana Dia membolehkan saya untuk terus menjalankan vocation panggilan ini. Jadi saudara dan saudari yang terkasih, jangan takut. Kalau dalam hati kamu macam saya ya, ada satu rasa terpanggil oleh Tuhan, jangan ragu-ragu. Terus berdoa dengan hati yang terbuka, dengan hati yang ikhlas. Dan Tuhan boleh melihat keikhlasan diri kita. Dan Dia akan memberitahu kita jawapannya ya, perlahan-lahan. Ya, bukan sekaligus, tapi perlahan-lahan Dia akan mendedahkan rancangan yang indah bagi kita. Kalau kamu merasa bingung-bingung, pergilah bertanya dengan seorang religious atau seorang padri yang bijaksana, supaya dia pun boleh menolong kita ya, untuk mengetahui apakah kehendak Tuhan dalam hidup kita. Dan kalau Tuhan memanggil kamu, Dia akan membolehkan kamu untuk menjalankan kehendaknya. Itu memang logik ya. Jadi jangan kalau kita takut-takut atau jangan kita ragu-ragu. Karena Tuhan itu adalah Tuhan yang Maha Kuasa dan yang Maha Rahim juga. Kita ini semua berdosa, tetapi melalui kelemahan kita akan membolehkan kekuatan Tuhan untuk menyerlah. Jadi semoga cerita saya yang ringkas ini boleh memberikan sedikit galakan ya kepada sesiapapun yang mungkin terasa panggil oleh Tuhan. Tuhan adalah Tuhan yang baik, dan Dia akan membolehkan kamu untuk mendapat jawapan dan mengharungi segala kesulitan itu. Puji Tuhan.